Jom kita belajar mengeja. Kita nak buat kenderaan apa ya rasanya? Jom kita tengok. Kawan-kawan tahu tak kenderaan apa ni? Ya, helikopter. Jom kita eja. H I He L I Li K O P Cop Cop Helicop. T E R T T Helicopter. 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 Helikopter. Baiklah, sekarang kita tengok kenderaan apa seterusnya. Ini ialah ambulans. Jom kita eja bersama-sama. A M Am Am B U Bu Bu Am Bu L A N S Lens Lens Am Bu Lens Am Bu Lens Ambulance Ambulance. Sekarang kita guna warna biru. Kenderaan apa ya seterusnya? Ini kenderaan apa ya rasanya? Pandai. Ini van. Jom kita eja. V A N V A N van. V A N van. Okey, kenderaan seterusnya kita guna warna kuning. Mesti kawan-kawan tahu ni kenderaan apa. Ini dia kereta api. K I K K R E K RE K RE T A TA TA K RE TA A A A
P-I-P-P-R-P Kereta-api Kereta-api Kereta-api